Nuhun rek. Nuhun itu. Oh, kok kan tunggu aja gitu-gitu. Iya tenang. Mata ibu dah sampai. Out. Atau ditutup. Bansi ada? Sana doanya ne. Ambo jalan bulang. Kita pos. Kita bola. Ladik. Ya kau bana yang kau ban. Oh, da lapus ge pun ai. Da. Terai. Kai kai. Thinking. Bolot. Eh, thinking bolot. Kamu jangan itu kulit. Tunggu, tunggu. Terus, terus, terus.
Daug sila. Wow, congratulations sa Tonga. Basta, Daday-chan, kanunay nagatiman.